Hah? Satu set ni RM39 je. Hampa orang Penang kan? Ada 5 sebab kenapa hampa wajib main singgah beli dekat outlet Baisurella First Avenue. Jom kai. Sebab yang pertama, pakaian dalam wanita Baisurella ni sangat selesa dan murah. Semua jenis bra ada dekat sini. Cantiknya colour dia. Colour hak lawa macam ni RM39 je sepasang. Weh. Yang kedua, kasut baby comel ni serendah RM8 je. Yang ketiga, baju tidur pun ada jual kat sini. Banyak colour dan corak boleh pilih. Ha, wajah godang suami pun ada. Cantik dan menawan gitu. Baru suami tak lari. Yang keempat, baju dan seluar konfi kat sini semua yang tercantik. Sampai Syah pun tak nak pilih hak mana. At last sekali, outlet special ada men collection sekali. So, Encik Suami pun bolehlah shopping lah. Lepas ni, tak payahlah Encik Suami sakit-sakit kaki. Tunggu kat luar dah. Apa hampa tunggu lagi? Mainlah beli kat sini.